وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وهل عقدة من لساني يفقهوا قولي إن شاء الله تكلم اللغة الملوية ممكن ممكن واللغة العربية أحسن InsyaAllah pada hari ini Satu pembentangan yang bertajuk Al-Mafqut Menurut hadis Dan impaknya terhadap harta pencarian Iaitu satu kajian literatur InsyaAllah dalam pembentangan ini saya akan Berpasangan dengan Ustaz Ahmad Zaim Bin Muhammad Hasim InsyaAllah tanpa membuang masa Kita akan terus kepada satu pendahuluan al mafqud adalah Orang yang terputus berita mengenainya sehingga tidak diketahui uh, Sama ada masa hidup ataupun telah uh, meninggal dunia <coughs> Isu berkaitan Al-Mafqud ini sangat penting untuk kita sama-sama kita bincangkan Terutama apabila uh, ia menyebabkan uh, satu kehilangan dalam tempoh yang lama Dan tidak diketahui uh, hidup uh, dan matinya Dan uh, kajian ini juga bertujuan untuk kita melihat itu kesan al mafqud ini sendiri terhadap pengurusan harta semcara yang berdasarkan hadis dan seperti yang kita sedia maklum yang ia merupakan satu bertepatan dengan sumber undang-undang Islam yang kedua syariat Islam <coughs> baik seterusnya adalah konsep al mafqud perkataan al mafqud itu sendiri dari sudut bahasa berasal daripada kata dasar bahasa Arab al Kalimah lima faqada yang bermaksud hilang atau lenyap manakala a dari sudut istilah pula para para ulama aa, terdahulu mempunyai takrifan-takrifan yang berbeza iaitu yang pertama menurut mazhab aa, Hanafi <coughs> merupakan adalah seseorang yang hilang dan tidak diketahui statusnya sama ada masih hidup ataupun aa, telah aa, meninggal dunia Manakala untuk Mazhab Maliki berpendapat bahawa seseorang yang terputus kabarnya dan hilang atau seseorang yang menjadi tawanan, namun masih diketahui kabarnya atau seseorang yang hilang sama, sama ada di negara Islam ataupun negara musuh atau seseorang yang hilang ketika wabak atau seseorang yang hilang ketika perang sama ada perang antara orang kafir ataupun uh, perang sesama uh, Muslim dan mazhab syafi'i boleh berpendapat dan uh, uh, mentakrifkan bahawa al mafqu ini ada seseorang yang hilang dari negaranya dalam tempoh masa yang lama uh, dan terputus kabarnya serta uh, tidak diketahui bagaimana keadaannya sama ada uh, masih hidup ataupun telah meninggal dunia manakala pada mazhab hanbali boleh berpendapat menurut ibnu qodamah mempunyai dua takrifan yang pertama seseorang yang hilang tetapi diketahui khabarnya keadaannya. Yang kedua, uh, seseorang yang hilang dan terputus kabarnya serta tidak diketahui keberadaannya. Jadi tarifan-tarifan uh, tersebut -tarifan dapat disimpulkan bahawa Al-Mafqud ini membawa maksud seseorang yang hilang dari keluarganya yang mana uh, terputus kabar dan tidak diketahui keberadaannya, keadaannya secara pasti uh, serta tidak diketahui statusnya sama ada uh, masih hidup ataupun telah uh, meninggal dunia. Baik, kita pergi kepada tempoh masa Al-Mafkud ini sendiri. <tuh> Untuk pengetahuan semua, uh, tiada dalil yang khusus berkaitan tempoh masa yang ditetapkan bagi menentukan seseorang itu mafkud. Dan para-para uh, ulama berbeza pendapat berkaitan dengan tempoh masa yang ditetapkan iaitu uh, yang pertama menurut mazhab Anafi, an bahawa seseorang yang hilang disabitkan kematiannya setelah umurnya mencecah 120 tahun. Manakala Abu Yusuf mula melihat suatu tempoh mensabitkan kematian orang yang hilang ini berdasarkan purata umur pada generasi uh, uh, di zaman mazhab Hanafi. Seperti menetapkan kematian bagi orang yang hilang pada usia uh, 100 tahun. Kerana kebanyakan orang pada uh, ketika itu, pada zaman itu, tidak hidup lebih daripada uh, 100 tahun. Kemudian pada uh, dalam mazhab Maliki pula, berpendapat bahawa ada empat keadaan bagi menentukan uh, seorang itu untuk menganggap seorang itu uh, mati. Uh, pada keadaan pertama adalah hilang di negara Islam. Di mana hilang negara Islam ini mestilah menunggu tempoh selama empat tahun uh, dan ditambah dengan edah uh, kematian uh, kematian suami iaitu empat bulan sepuluh hari. Dalam keadaan kedua adalah hilang di negara bukan Islam iaitu di mana pendapat tersebut uh, mestilah dalam tempoh mencapai umur 75 hingga 80 tahun pada ketika itu kerana mereka berpendapat bahawa uh, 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 amat jarang untuk hidup lebih daripada umur 80 tahun pada ketika itu sejujurnya pada keadaan ketiga hilang ketika peperangan dengan orang kafir uh, dalam mazhab maliki ada yang berpendapat bahawa hendaklah menunggu tempoh satu tahun dan uh, ditambah dengan edah kematian uh, suami iaitu 4 bulan 10 hari dan seterusnya adalah hilang ketika peperangan uh, sesama muslim ialah uh, menunggu dalam tempoh satu tahun 4 bulan 10 hari dan juga ijtihad, uh, ijtihad kodi dan ataupun pemerintah uh, di sesuatu negara tersebut kemudian uh, <coughs> dalam mazhab syafi'i pula menetapkan seseorang yang hilang itu tidaklah diisytiharkan telah meninggal dunia setelah usianya mencecah usia 90 tahun dalam mazhab syafi'i kaul qadim yang lama berpandangan bahawa um, tempoh menunggu orang yang hilang adalah selama 4 tahun dan ditambah dengan idah selama um, 4 bulan 10 hari dalam mazhab ambali terdapat dua keadaan dalam menentukan tempoh kehilangan orang yang mafku ini Okay. Dalam keadaan pertama adalah pada zahirnya kehilangan seseorang itu berada dalam keadaan selamat seperti perjalanan uh, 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 beliau untuk berdagang di satu tempat ataupun untuk menuntut ilmu. Dalam keadaan ini, menurut mazhab ambali tidak boleh disabitkan kematiannya sehingga terdapat bukti, sehingga terdapat bukti yang mengesahkan bahawa uh, al-mafqud itu telah pun meninggal dunia atau umurnya telah mencapai uh, 90 tahun uh, setelah kelahirannya dan mereka berpendapat bahawa tidak ramai yang uh, manusia yang hidup, hidup lebih daripada usia 90 tahun. Ada juga pendapat Imam Mazhab Hambal uh, yang menentukan tempoh waktu orang yang hilang ini hendaklah diserahkan kepada uh, ijtihad qadi ataupun pemerintah uh, di suatu negara tersebut. Dalam pada keadaan kedua adalah uh, kehilangan seorang itu pada zahirnya berada dalam keadaan tidak selamat atau bahaya seperti hilang ketika berperang hendaklah menunggu selama 4 tahun. setelah itu ditambah dengan iddah sebagaimana seorang yang kematian suaminya iaitu 4 bulan 10 hari. Baik, objektif kajian ini saya untuk kita mengkaji dan melihat kesan al-mafqud itu terhadap pengurusan harta sepecarian berdasarkan hadis untuk uh, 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 makluman pengurusan harta puscherian dan harta pusaka ini merupakan satu uh, perkara yang berbeza uh, di mana untuk pengurusan harta pusaka adalah uh, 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 seperti uh, kita, yang kita tahu adalah pemiliknya adalah disahkan uh, telah meninggal dunia dan harta puscherian adalah uh, boleh dituntut dalam uh, di masa tempoh perkahwinan ataupun telah meninggal dunia ataupun hilang bagi permasalahan kajian pula terdapat dua. Yang pertama adalah ketidakseragaman peruntukan undang-undang uh, keluarga Islam di negeri-negeri di -negeri Malaysia. Untuk sedia maklum, negeri-negeri uh, di -negeri Malaysia ini uh, uh, telah menetapkan tempoh masa uh, bagi seorang yang mafkuat adalah selama empat tahun. Namun uh, berbeza dengan uh, uh, enakmen keluarga Islam uh, di negeri Terengganu yang mana telah menetapkan tujuh tahun uh, tempoh bagi uh, uh, menganggap seseorang itu uh, mati. Seterusnya adalah peruntukan undang-undang Islam berkaitan Al-Mafkud hanya memberi kesan kepada perkahwinan dan tidak merujuk kepada kes pewarisan harta Baik, uh, dalam enaman-enaman uh, di, di Malaysia ini, perintah-perintah uh, di mahkamah syariah hanya digunakan untuk hal-hal berkaitan dengan kekeluargaan Islam Seperti isteri yang hendak berkahwin setelah uh, mendapat tahu suaminya telah hilang, mestilah menunggu selama, selama 4 tahun dan mendapatkan satu perintah daripada mahkamah uh, syariah Uh, dan tidak merujuk kepada kes-kes pewarisan harta kerana kes-kes pewarisan harta ini hendaklah dirujuk uh, di mahkamah sivil uh, ataupun uh, pusaka kecil. Baik. Seterusnya al-mafqud menurut hadis saya serahkan kepada uh, rakan bijaksana saya iaitu tuan Ahmad Zaim bin Muhammad Asim. Boleh teruskan. Boleh teruskan dengan slide yang tu. Ustaz boleh teruskan dengan slide tu. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Ya, ada, uh, al Asif baqi min az-zaman uh, daqiqatayn. Eh? Daqiqatayn insyaallah. Ha. Isra. Ha. Bismillahirrahmanirrahim. Ha. Jadi uh, terdapat dalil berkaitan dengan mafkud daripada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya sertakan empat dalil di sini. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam imra'atu al-mafqud imra'atuhu hatta ya'tiyaha al-khabar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda isteri orang yang hilang masih dianggap isterinya sehinggalah datang khabar. Baik. Berdasarkan hadis ini dapat dijelaskan bahawa terdapat dua kada dua keadaan berkaitan mahkud iaitu suami yang hilang namun diketahui keadaannya serta boleh dihubungi. Dalam keadaan ini menurut ijma' para ulama bahawa si isteri adalah diharamkan dan tidak berhak untuk berkahwin lain melainkan jika terdapat kemudaratan seperti pengabaian nafkah dan setelah membuat peraduan kepada Qadhi bagi tuntutan nafkah. Dan juga suami yang hilang tidak diketahui keadaannya dan terputus berita mengenainya dan tidak ketahui keberadaannya. Baik, hadis yang kedua. Hadis tani Yahya an Malik an Yahya ibn -Said an, Sa'id an Sa'id ibn Musayyib an Umar ibn Khattab qala ayyuma imra'atin faqadat zawjaha فلن تدري أين هو فإنها تنتظر أربعة سنين ثم تعتد أربعة أَرْبَعَ أشهر أربعة أشهر وأشهر ثم تحل بيت telah menceritakan kepadaku Yahya daripada Malik daripada Yahya ibn Sa'id dari Sa'id ibn Musayyib sesungguhnya Umar ibn Khattab telah berkata mana-mana wanita yang kehilangan suaminya dan tidak mengetahui akan keberadaannya maka hendaklah dia menunggu selama empat tahun Kemudian adalah dia berendah selama empat bulan sepuluh hari. Setelah itu halal baginya untuk menikah. Baik, hadis yang ketiga. Qala fi imra'atil mafkud innaha la tatazawaj. Sayyidina Ali r.a berkata, perempuan yang kehilangan suaminya tidak boleh dinikahi. Dinikahi. Baik, hadis yang keempat. Qala ibnu Musayyib. Iza fuqida fi saf indal kital تربث امرأته سنة واشترى ابن المسؤول جارية والتمس صاحبها سنة فلم يجده وفقد فأخذ يعطي الدرهم والدرهمين وقال اللهم أن الله فلان فإن أتى فلان فلي وعلي وقال هكذا ففعلوا باللقطة وقال ابن عباس نحوه نحوه وقال الزهري في الأسير يعلم مكانه La tazawaj imraatuh, ولا يقسم له. Faizah inqat'ah qabaruhu, fa sunnatuh sunnatul muhfooz. Maksudnya ibu masayam berkata, sekiranya seorang itu hilang ketika dalam barisan perang, maka isteri hendaklah menunggu selama tempoh satu tahun. Ibn, Ibn Mas'ud pernah membeli seorang hamba wanita lalu dia mencari pemiliknya selama satu tahun, tetapi dia tidak menemui dan hilang maka dia telah memberi satu dirham dan dia dua dirham dan berkata Ya Allah atas nama si Fulan apabila Fulan itu datang maka untukku dan menjadi tanggunganku dia berkata demikianlah hendaknya kamu lakukan terhadap barang temuan Ibn Abbas telah berkata sama seperti Az-Zuhri telah berkata tahunan yang diketahui tempatnya isterinya tidak dibenarkan untuk menikah dan hartanya tidak boleh dibagi sekiranya terputus khabarnya dan tempoh setahun maka dianggap seperti orang yang hilang Baik, saya pergi kepada kesan al-mahfud kepada pengurusan harta secara menurut hadis. Sebelum tu saya nak ceritakan tentang harta sejarah. Apakah dimasukkan dengan harta sejarah? Harta sejarah ialah terkumpul, harta, harta yang terkumpul sepanjang perkahwinan di antara suami dan isteri. Okey, sama ada harta tersebut, harta alih ke, harta tak alih ke. Jadi amalan, amalan pembahagian harta sejarah yang ada sekarang yang diiktiraf oleh uh, undang-undang keluarga Islam khususnya negeri Pahang menafsirkan bahawa pendapatan atau harta yang didapati daripada modal yang diperolehi daripada usaha mereka bersama ternyata tuntutan harta secara ini sebelum pembahagian harta pusaka adalah tidak berlawanan dengan hukum syarak ini termasuk termasuk juga tuntutan harta sepencaran yang melibatkan anggapan kematian iaitu almarhum mahkud. baik kesan yang pertama kesan yang pertama daripada almarhum mahkud terhadap harta sepencaran dari aspek hak selepas kematian. Jadi dari segi aspek kematian ni, jika pasangan masih dalam perkahwinan, harta secarian masih dimiliki oleh orang yang lemah kot. Dan jika berlaku kematian, orang yang berhak menuntut harta secarian selepas kematian adalah suami atau isteri. Kerana ia adalah hak mereka berdua. Dalam kebanyakan kes uh, tuntutan harta secarian, selepas kematian, plaintif adalah isteri kepada si mati seperti mana dalam kes uh, bunga lawan Ila ataupun Zila binti Abdullah. Baik, dari segi, dari segi aspek pusaka, jika orang Al-Mahkud masih belum diketahui statusnya, maksudnya pembahagian... Uh, saya uh, rasa Al-Waqtu ya, Qad in al Intahat. Uh, Al-Waqtu Qad Intahat. Intahat. Ay. Intahat Al-Waqtu. Baik, akhli ah, ya ni eh, -l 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 yani, bi asra' al-mumkin. Okey. Uh, dari khulasah, mana kesimpulan yang dapat kita uh, Uh, simpulkan dalam dalam uh, tajuk ini iaitu al-mahkud menurut hadis adalah bersifat umum dengan tidak menyatakan al-mahkud uh, disandarkan kepada orang hilang pentakrifan yang tidak dinyatakan secara jelas dalam bentuk-bentuk atau sebab sebab membolehkan itu suasana itu disyarakan al-mahkud tempoh kehilangan berdasarkan hadis menunjukkan bahawa tempoh menunggu adalah harta adalah selama satu tahun selepas itu ia boleh disyarakan sama ada uang itu tidak bertuan ataupun tidak boleh diiklankan ataupun boleh diiklankan maaf manakala uh, al mahkot adalah isu yang amat uh, memberi kesan kepada masyarakat dari aspek perkawinan harta dan juga emosi namun kajian dalam aspek ulasan hadis terhadap isu ini masih lagi kurang dan wajar kita kembangkan supaya kita dapat uh, membentuk satu uh, garis panduan yang lebih jelas dari segi aspek konsep dia dari segi aspek kehidupan dia keluarga dan harta dia jadi <tuh> Uh, saya mohon kajian ini adalah sumbangan uh, di, uh, sebagai rujukan pada pengkaji-pengkaji yang akan datang kaitan al-mahfud menurut hadis dan juga kesannya terhadap tuntutan harta sejadian. Sekian. Tak ada, tak ada. Syukran. Syukran dan aftaha fursah lil jami' Aywa, afwan. Ay, tak ada. Syukran eh. Tak ada aftaha fursah lil jami' Lima yuri an yas'al wa yastafsir. Tak ada. Gair طيب آه شكرا لاستاذ آه استاذ زين آه استاذ آه محمد آه فطره الله عبد الرحمن وأستاذ عمل زائم بن محمد هاشم على التقديم الجيد آه شكرا وجزاك الله طيب آه ننتقل الى المقدم الاخير في هذه الحصه ويكون معنا استاذ آه محمد بن اسحاق الكراوي طيب آه استاذ فخر الدين اين انتم أنا هنا موجود. أيوه نعم أهلا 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 وسهلا ومرحبا بكم. طيب أستاذ فخر الدين سيقدم ورقة بعنوان من مهام تشري تشري أسناف الغارمين من نورسي حارس النبوي. طيب بدون أن نضيع وقت نعطي الفرصة لأستاذ محمد فخر الدين إسحاق وكان من كويبسات. تفضل يا أستاذ. أسأله كده يا أستاذ. Urin uh, uh, anda tak kait hal slide muncul tak ama macam? Nampak muncul.